fa iza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Ataupun dalam hadisnya sebut A'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Ada dua version yang anda boleh pilih. Sama ada version asalnya 1680, fa iza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Dan bila dah sebut itu tambah 27:30, yaitu innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Version hadisnya A'udzubillahis samiil alimi minasyaitonir rajimi. Itu version daripada hadis. Version yang orinya 1680, fa iza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Tapi Quran itu mengandungi mukjizat, mengandungi perkara yang luar biasa. Walaupun sebut karakter, bermaknanya itu fi'il madhi, past tense, tapi maknanya future. Itu dia saudara, Allah tidak terikat dengan perbuatan lepas ke, akan datang ke. Allah bebas. Kita saja yang terikat. Kalau semalam kita gunakan fi'il madhi, kalau besok kita gunakan fi'il mudhari'. Tapi Allah akan datang pun dia boleh gunakan fi'il mudhari'. Contohnya 1680. Fa iza qara'ta itu fi'il madhi daripada qara'a yakra'u takra'u. Lihat surah yang ke 1697. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man amila salihan min zakarin au unsa wa huwa mu'min. Siapa yang beramal salih, sama ada laki-laki dan perempuan, dan dia seorang yang beriman. Anda dapat satu kaedah. Siapa yang beramal salih dan beriman, falanuhyiyannahu, kami Allah akan anugerahkan mereka satu kehidupan namanya hayatan thayyibah, kehidupan yang bahagia. Walanajziyannahum ajrahum, dan kami balasi selepas akhir dunia ini dengan satu kehidupan yang lebih kekal dan abadi. Itu semua janji Allah pada orang yang ayat sini kata beramal saleh dan beriman. Ayat sini kata beramal saleh dan beriman. Man amila salihan min zakarin au unsa wa huwa mu'min. Man amila salihah wa huwa mu'min. Ini dia spelling untuk seorang laki-laki yang beriman, hanya boleh sebut mukminun. Anda tak boleh sebut al-mu'minu. Ini dia khas untuk Allah. Pada deretan al-malik, al-kudus, as-salam, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ini satu ayat yang janggal, kerana Allah tak terikat dengan apa yang dia buat. Yang biasanya saudara mestilah amanu wa amilus.
Yang biasa, yang normalnya ini dia. Banyak ayat. Pertama 225. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Baik, anda boleh sambung. Khalidina fiha kullama ruziku minha wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziku minha min samaratir rizqa qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha. Baru anda dapat seronokkan yang akan dapat di akhirat. Diganti pasangan anda tiap saat. Normalnya iman dan amal saleh. Tapi kerana Allah tidak terikat dengan apa-apa hukum, maka dia boleh amal saleh dan mukmin. Tapi kebiasaannya inilah strukturnya. Apa dia? Iman dan amal saleh. Ayat yang kedua. Sana 18:07. Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. 3. Supaya anda mantap imannya, mantap ilmu anda. 3 sana 103. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. The most cases, dua pasangan yang tak mungkin berpisah, iaitu iman dan amal soleh. Ini dia disebutkan cara umum, cara general yang banyak. Tapi sekali-sekala dia buat kejutan dengan mendudukan apa? Amal saleh daripada iman. Lain-lain semua dulu iman dan amal saleh. Nah, itu dia orang belajar, saudara. Fal yanzuril insan. Kena rehat. Barulah rasa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Dia tak terikat dengan apa-apa juga. Kalau dia terikat, dia macam kita. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami akan anugerahkan mereka satu kehidupan yang bahagia. Hayatan thayyibatan. Hayat ini daripada namanya, daripada gelarannya Al-Hayyu. Dan Allah itu satu dipanggil lafzul jalah Allah. Allah wajib ada, Al-Hayyu wajib ada, dan kehidupan bahagia pun wajib ada. Al-Hayyu maknanya yang hidup tanpa nyawa. Yang hidup tanpa nyawa dipanggil Al-Hayyu. Anda dan saya yang hidup bernyawa tak layak dipanggil Al-Hayyu. Allah saja yang berhak dipanggil Al-Hayyu. Sebab itu seluruh manusia yang beriman, termasuk anda, sebut Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyu Al-Qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Dia yang hidup tanpa nyawa versus yang hidup bernyawa dipanggil Al-Mayyitu. Sana 39-30. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kamu mayat-mayat belaka. Kenapa kita dikata mayat? Kerana kita hidup bernyawa. Dan semua yang bernyawa, kullu nafsin, semua yang bernyawa mati. Guna malaikat bernyawa juga, kan? Malaikat bernyawa juga. Sebab itu dia hidup. Sebab itu dia boleh beraktiviti. Nyawanya akan habis bila Israfil tiup
sama. Wa nufiha fisuri fasaika man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah. Siapa tak bernyawa saudara? Siapa yang tak bernyawa? Allah saja yang tak bernyawa. Kerana dia hidup tak bernyawa, maka dialah yang wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma. Gunakan kaedah ini saudara, mudah. Semua yang bernyawa mati. Apalah kata sana 3185 kullu nafsin zaikatul maut. Tak timbullah naik ke langit ke, besok turun ke depan Kaabah ke, tak timbul. Kerana semua yang bernyawa mati. Macam mana seorang isteri yang sampai ta'assub pada suaminya, boleh kata suaminya tak mati? Syirik. Allah saja yang tak mati, kerana dia hidup tanpa semua yang bernyawa mati. Bila kita nyawa tak ada, kita dah tak lagi dipanggil mayat, tapi dipanggil jenazah. Anda bakar, saya akan jenazah. Jenazah maknanya dah habis nyawa dah. Tapi kenapa walaupun kita dah habis nyawa, dah jadi sedayah, kenapa kita disembayangkan? Maka kena faham bahawa roh ini ada dua jenis. Satu roh yang diinstal, yang panjangnya antara 60 dengan 70, itu habis, maka gelap jenazah. Tapi ada satu lagi roh yang ada pada anda dan pada saya yang tak habis. Roh itu dipanggil roh Al-Quran. Sana surah 42 ayat 52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal imanu walal kitab walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasya'u min ibadina wa innaka ala siratim mustaqim. Balik study saudara, balik study. Untuk mayat maka layaknya 1785. Anda dipanggil mayat kerana anda wa yas'alunaka anir ruh kulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan anda kena hidup dengan roh yang kekal selama-lamanya, khalidina fiha abada. Roh itu adalah roh Quran yang kodnya 42:52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Maka roh Quran itu mengandungi 5 yang anda dan saya tak ada pilihan. 5 itu sana surah 24 ayat yang ke-35. Allahu nurus samawati wal ardh. Nur. Maka satu nur itu kerana ialah nur itu ialah iman. Keduanya Islam. Sebab itu walaupun kita jenazah tapi wajib dimandikan, sembahyangkan, kerana kita ada roh iman dan ada roh Islam. Tapi kafir tak ada roh ini, jenazahnya tak sembahyang. Itulah bezanya anugerah Allah. Laqad manallahu 'alal mu'minina isba'asa fihim rasulan minhum. Itulah bezanya orang yang beriman saudara, walaupun mati dah jadi jenazah, dia tetap sembahyangkan kerana masih miliki apa dia? Roh Quran. Apa teranya? Iman, Islam, Rasul, kitab dan ilmu yakin. Itu dia roh. Anda sedia cari roh itu. Kalau roh itu ada sejak kita akil balik sampai ke syurga, jazauhum inda rabbihim jannatu adnin
tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu'an zalika liman hasyarabah. Sana surah 98. Saudara yang merenung, bukan masanya untuk anda termenung. Ambil Quran anda. Orang yang ada kesempatan ambil Quran di masjid, di surau ada Quran, tapi tak ambil, Allah umpamakan seperti himar. Anda masih ada kesempatan baca Quran, tapi anda tak berminat. Nak ambil pun tak mau, nak renung pun tak mau. Anda dan saya seperti himar. Saya hanya menyampaikan saja walaupun pedas. Sana surah 62, surah Al-Jumu'ah. Ayat yang ke-9. Masalul ladzina humilut taurata summa lam yahmiluha kamasalil himar yahmilu asfara bi'sa masalul ladzina kazzabu bi ayatina wallahu la yahdil qaumal zalim. Jom saudara elakkan jadi himar, ambil Quran, baca Quran. Kalau tidak macam himar, saya sampaikan saja, jangan kecil hati. Dan belum terlambat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Orang yang tak nak menggunakan Quran untuk mendapatkan roh yang 5, mereka itu seperti apa saudara? Himar. Siapa kata? Allah kata, kerana zatnya benar, kata-katanya benar, sumpahnya benar. Yang benar itu dipanggil Al-Haq. Tak ada makna yang lebih tepat kecuali Al-Haq. Anda dan saya kena cermat menggunakan kata-kata. Kerana itu letaknya nilai kita. Allah saja yang hak. Sebab itu dia kata, sana 22 Al-Hajj, zalika bi annallaha huwal haqq wa annama yad'una min dunihi wal batil wa annallaha huwal aliyyul azim. Ulang sekali lagi, sana 31 Luqman ayat yang ke-30. Zalika bi annallaha huwal haq wa annama yad'una min dunihi wal batil. Maka al-haq lawannya al-batil. Allah saja yang hak. Hak itu benar, benar tidak hak, sahih tidak hak. Yang hak hanya Allah. Hak maknanya antaranya dia hidup tanpa nyawa. Itu hak. Dia lam yalid, itu hak. Dia walam yakul lahu kufuwan ahad, itu hak. Allah saja yang boleh pakai hak. Kita boleh pakai betul, tak hak. Selainnya dipanggil apa tadi? Batil. Lawan hak ialah batil. Allah saja yang hak, haknya dia lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, itu hak. Haknya dia ialah laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Tak mudah saudara, senang. Kena buat gambaran, catatan mudah. Allah saja hak. Nah, buat dia punya diagram. Allah hak. Allah hak. Lainnya dipanggil makhluk. Nak tunjukkan dia hak. Dia hak. Bila hak saudara, yang hak itu Allah dipanggil al-haq. Antara yang hak itu tidak ada. Kalau yang batil makhluk ini kataannya, katakanlah ini perkataan al-kalimah, perkataan. Kalau makhluk ini kalimah ada mufrad, ada musanna dan ada jamak.
Tapi kerana dia al-haq, dia tak ada mufrad, dia tak ada sebutan dua, tak ada sebutan lebih dua. Sebutan untuk yang hak itulah wahdah. La ilaha illallah wahdah la syarikalah. Nampak bezanya saudara? Itu nama dia laisa kamitslihi syai'un. Maka tajuknya kat sini laisa kamitslihi syai'un. Allah tak sama dengan yang lain. Yang sama juga dengan walam yakul lahu kufuwan ahad. Yang lain sama. Dia wahdah. Kalau satu benda ada penjodoh bilangan sebuah. Dia ada satu, ada dua, ada tiga, tapi dia tak ada penjodoh bilangan. Nama dia wahdah. Sebab itu dia dipanggil wahid dan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kereta sebuah kereta, dua buah kereta. Dan biasanya bila makhluk ini ada al, tapi Allah tak ada al. Itulah laisa kamitslihi syai'un. Bila kalimah ada tanwin, dia selamanya Allahu. Tak ada Allahan, Allahin, Allahun, tak ada. Kerana dia laisa kamitslihi. Masjid, masjidun, masjidan, masjidun ada, masjidin, itu semua ada bagi dia. Allah hanya ini saja, hanya dia terima baris satu saja, tak boleh bagi dua. Allahan tak ada, yang boleh ha. Pada ayat innallaha wa malaikatahu, kerana dia laisa misli. Ataupun depan, banyaklah wallahu a'lamu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah saja yang tahu, kamu tak tahu. Maka depan. Bawah pun boleh, banyaklah, tapi nomornya wallahi wa billahi wa tallahi. Dia laisa kamitslihi syai'un. Bila anda sebut itu, letakkan dalam minda kita, dia tak sama dengan makhluknya. Dan anda akan lebih rasa hebatnya Allah bila sebut Allah, lekas-lekas sebut apa dia? Alimul ghaibi wasyahadah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Barik. Baru anda rasa sebutan dia tak sama macam sebut duit. Kita sebut duit makin banyak dia punya komponen, tapi sebut Allah tak ada komponen. Something wrong dengan kita. Sebut duit, pertukaran duit, dengan yennya tahu, dengan remembernya tahu, tapi sebut Allah semata Allah. Tak boleh tambah Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam. Kena tambah nak. Baru anda rasa hebatnya perkataan Allah. Maka Allah berjanji pada kita, sesiapa yang apa tadi? Beriman dan beramal salih kat dunia, dia dapat satu kehidupan apa namanya? Hayatan thayyibah. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan di akhirat akan dapat yang lebih dari itu lagi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Lekas Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Rabb, Rabbi syrah li sadri
wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qauli. Pertama, mari kita merapatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa taala. Lagi bila sebut Allah, lekas-lekas Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'minu, Al-Halik, Al-Bari, Al-Ghafur, Al-Sakur, Al-Fatah, Al-Alim. Datangkan banyak-banyak, baru rasa hebat. Saya tuan? Apa tu tuan? Dalam hati lah sebenarnya. Dalam hati dan akal. Baiknya saudara, dua ini, Quran banyak beri petunjuk dan saya sampaikan pada anda. Bila sebut Allah, ada berapa tadi? Bila sebut Allah kena ada berapa? 100. Bila sebut Allah kena ada 100 maklumat pada hati dan akal. Satu dah beres tadi kan? Apa satu? Ahad dan wahid. Satu. Dua, 99. Nak 100. Dan dua ini, 100 ini mesti anda ada pada akal dan hati. Anda dengar al-aqlu salim, akal anda akan salim bila ada 100 kat sini. Yang 100 itu in order kat sini mesti allazina yazkurunallaha qiyama wa qu'uda wa ala junub wa yatafakkarun, yazkurun wa tafakkarun, al-malik, al-hadis, al-fikir. Itu saja yang bikin hati akal anda salim. Hari ini orang akalnya tak salim kerana tak ada langsung 100 pada akal mereka. Yang ada dunia, duit, harta. Dan makin banyak cerita dunia, makin susah hati kita. Makin banyak cerita duit, makin susah hati. Ya, saudara, ubah budaya kita. Anda dan saya kepingin al-aqlu salim bil jismi salim dengan masukkan 100. Mudah saja. Dan anda dan saya ingin untuk salim yang kedua, iaitu al-qalbu salim. Sebab itu dua digandingkan. Ini dalam hadis sana. Al-aqlu salim bil jismi salim. Sihatkan minda kita. Lagi anda terlampau banyak maklumat dunia ada pada kepala, selagi anda makin rongsing, makin kemaruk, makin rakus. Kerana dunia sekejap, dengan tenaga yang ada sekejap anda ambil. Itulah dunia yang kita bikin rakus, saudara, kerana kita lupa yang lama. Kita rakus kerana sekejap, sementara muda, sementara itu. Kerana dunia sekejap saja. Dunia anda, saya sekejap saja, kerana kita duduk sini antara 60 dengan 70 tahun. Anda mungkin lama. Pada saya tak sampai sekelip mata. Bagi dengan 500,000 juta tahun. Umur dunia dah ini. Sebab itu nak lekas itu, nak lekas ini. Itu bikin rosing. Nak instant, itu bikin manusia nak pandai, nak instant. Tak boleh. Mesti pandai belajar naik tangga. 1, 2, 3, 4, 5. Stable. Kami naik tangga daripada 0, 1, 2. Ikdadi. Kena duduk ikdadi. Kena persediaan dulu. Dan anda akan dapat salim bila anda kombinasikan dua salim. Satu apa dia? Al-aqlu salim. Macam mana dapat akal salim? Fikirlah 100. Cuma jangan fikir zat dia.
Tengok nikmatnya pada kita, saudara. Allah. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Dia beri saja apa nikmat yang anda minta, walaupun tak minta. Anda termenung, duduk, bersandar, nikmatnya udara masih ada, tak ada orang minta pun. Bandingkan udara yang tak ada pada MA370. Carilah pandai manusia, tak boleh pandai, tak boleh sama dengan pandai Allah. Gunalah apa teknologi pun, kerana wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah saja yang tahu yang ghaib, alimul ghaibi wa syahadah. Dia tahu yang ghaib, kita tak tahu. Hanya sembunyikan di bawah dasar lautan sana, kita kerana tak ada cahaya ke lautan saja. Dan lautan yang 8,000 meter persegi itu tak ada cahaya. Dan itulah pengalaman Fir'aun sewaktu tenggelam timbul. Dulu tak percaya adanya neraka. Tapi bila tabir mata yang ada pada anda dan saya, namanya risyawah, akan dibuka, baru nampak neraka dalam kes Fir'aun, baru nak kata inni amantu bima amanat Banu Israel. Kita pun bila dah mengadah, barulah masjid, berkenal masjid. Tak, itu tak kenal. Yom remain macam ini dan ajak ramai lagi. Berapa anggota saudara yang perlu kita salimkan? Berapa? 2. Pertama apa dia? Al-aqlu. Anda dan saya akan dapat menikmati akal yang sejahtera kalau kita zikir dan fikir berapa tadi? 100. Apa pecahannya? 1 campur 99. Fikirkan Al-Qudusnya dia, fikirkan Al-Kabirnya dia. Dan yang kedua, saudara, tak ada pilihan untuk hidup hayatan thayyibah, kena miliki Al-Qalbu, hati yang as-salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bil qalbin salim. Maka hendak akal yang salim, fikirkan 100, dan tak dapat kalbu yang salim pun fikirkan 100. Baru anda. Kalau hatinya tak salim, saudara, kerana tak sebut 100, tak bermain, tak berada pada hatinya, maka hatinya dapat bukmun. Simple saja dia punya calculationnya. Dia dapat cahaya yang 5 anugerah Allah itu, maka hatinya salim, tak ada rasa rongsing, tak ada rasa takut terlambat. Mana yang dapat, dia tak perlu berlari-lari, walaupun imam dah Allahu Akbar, tak perlu. Kita hari kadang-kadang nak lari-lari, tak perlu lari-lari. Dapat hati yang salim. Kalau tak ada hati salim, mula-mula dipanggil marad. 100 tak ada rasai, mulanya panggil marad. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Lepas marad, saudara, dia pergi tahap kedua, nama dia kasad, keras hati. Summa kasat qulubukum mim ba'di zalika fahiya kal hijarah. Allah umpamai keras hati anda itu seperti batu di gunung. Sedangkan batu aku di gunung itu boleh keluar air. Betul? Daripada batu di gunung boleh keluar air. Tapi hati kamu lembik, tapi keras, tak ada sikit pun kasih sayang. Tak ada rasa simpati. Kerana kesian tak ada. Itu punya keras hati. Sindir kita, hati kamu lembut tapi kerasnya macam batu di gunung. Sedangkan batu aku di gunung keras boleh keluar air. Hati kamu lembut, tak ada kasih sayang.
Kasih sayang yang ada pada hati saudara, kemoncaknya ialah tapakoh. Kepahaman, simpati yang ada pada hati anda saya ialah tapakoh. Maka datang ayat lahum qulubul la yafqahuna biha. Tanda hati yang keras itu tak ada tapakuh, tak faham ayat-ayat Allah, tak faham isyarat-isyarat Allah. Anda selalu belajar fiqh, kepahaman, tapi babnya tapakuh. Bila hati dah tak ada rasa 100, maka anda miliki hati, nama dia bukmun la yafqahuna biha. Dan bila anda ada mata tapi tak nampak 100, walahum a'yunun la yubsiruna biha. Dan telinga anda pun kalau tak banyak sebut 100, walahum azanun la yasma'una biha. Saudara di rumah baca 218, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah. Akhirnya 7179. Ada hati tapi tak faham, ada telinga tapi tak dengar, dan ada mata tapi tak ada penglihatan. Saya tuan. Ya. Apa? Betul. Hati penting saudara. Hati yang aman, damai dimiliki oleh orang yang beriman. Orang yang beriman hatinya aman, damai. Anda miliki selagi anda resah gelisah, belum tinggi lagi makam iman kita. Orang kafir saudara, kafir kafaru habitat. Orang kafir amalannya terbuang. Amalan orang kafir tak lekat pada dirinya. Nallazina kafaru fahabitat amaluhu. Orang kafir akan tertolak segala kebaikannya. Tapi anda yang beriman, insya-Allah, Yom sejahterakan dua anggota yang penting dalam diri ini. Apa dia dua tadi? Al-aqlu. Al-aqlu yang sejahtera apa dia? Aklus salim. Al-aklus salim. Satu lagi fil jismi salim. Dua yang anda kena sejahterakan. Sejahterakan itu dipanggil apa? Salim. Yang sejahtera dipanggil salim. Dan anda tak akan dapat salim kalau anda tak kenal assalam. Anda akan dapat kesejahteraan pertama kena kenal assalam. Siapa dia assalam? Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam. Anda tak akan dapat hati yang salim kalau anda tak kenal Allah. Cakap senang, doa senang, selalu sebut Allahumma antas salam. Dia bergelar assalam yang akan beri hati salim. Dan beri satu cara yang saya nama dia Al-Islam. Jelas. Anda lain ini tak ada sejahtera. Kadiani ke, Yahudi ke, apa lagi saudara?
Taslim ke bukan salam. So nak dapat salim mesti kenal siapa dia? Ini taukirnya. Sebab itu dia punca segala sejahtera. Anda sebut Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Sejahtera ini balik hanya pada engkau. Dan kita kena sebarkan budaya salam seawal habis sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Kiri, Assalamualaikum warahmatullahi. Doakan jiran kita yang terdekat jauh sejahtera. Itulah saudara, semuanya berpunca daripada disebutkan ini untuk penuhkan pada minda kita. Kalau tidak dapat al-aqlu salim dengan angka berapa? 100. Jangan lupa. Baru kita salim. Kalau tak ada ini saudara, kalau tak ada 99 dia sebut 100, maka mulalah pertama mulalah sukara. Sukara ini mabuk. Kerana dunia banyak kat hati kepalanya mabuk. Maka datang ayat wala taqrabus salata wa antum sukara. Makin banyak sebut dunia, makin kita macam orang yang gila. Maka akan datang tingkat nombor 2. Nama dia sakratul maut. Anda akan perhatikan bagaimana susahnya, deritanya orang yang terlampau banyak fikir dunia sewaktu mautnya. Paling tidak saudara sampai bertimpa betis dengan betis. Itu akan anda saksikan. Minta-minta na'udzubillah min zalik. Iltafati saku bisaki ila rabbika yauma izinil masak fala saddaka. Ada harapan kita bertimpa betis dengan betis melawan kesakitan maut bila kita tidak benar. 100 ada mesti benar, Allah benar, mukminnya benar, sedekahnya benar, alimnya benar, macam gitu. Jadi kita mesti benar saudara. Benarnya kita mesti macam buah mangosteen. Nah, bayang buah apa dia? Buah apa dia? Manggis. Perumpamaannya pun sedap didengar. Hitam-hitam si tampuk, manggis. Sebelum cekah dia, apa cekah ke kan? Impit kan? Cuba lihat dia punya bawah berapa kilo ada. Manggis, oh manggis. Sini ada berapa kilo tadi? 1, 2, tak kadang-kadang ada 5, ada 6, ada 4. Tengok sini 4, dalam mesti 4. Itulah manggis. Tengok sini kata-katanya, dalam mestilah benar. Itulah sidik. Dan sesidik anda, sebenar anda tak lawan sidiknya Abu Bakar Siddiq. Anda kena benar, kata-kata benar, perbuatan benar. Dalam benar, luar benar. Kita tak begitu. Kalau itu tak ada pada kita, ada harapan bertimpa betis dengan betis melawan sakratul maut. Betul Allah kata surah Al-Qiyamah, iltafati saku bisaki ila rabbika yauma izinil masak fala saddaka. Kedua, wala shalla, tak sembahyang. Kita syukur sembahyang, tapi kalau boleh sembahyang kita mesti sama dengan sembahyang Nabi. Dah sembahyang syukur, tapi nilainya mesti nilai sembahyang Nabi. Anda tanya, sembahyang aku macam Nabi ke tidak? Kalau aku masih lagi sahun, tak sama dengan Nabi. Yang pasti saya nampak jauh Anda sahun.
Antara tanda sahun itu ialah saudara, hanya dengan gigit semut saja kita gau-gau banyak sahun. Tengok tenangnya Ali bin Abi Talib. Kakinya dimasuki dengan panah. Tapi jangan buka panah ini, aku rasa sakit. Tariklah panah ini bila aku sembahyang. Bila sembahyang khusyuk tawaduk, ditarik sakit tapi tak rasa. Anda baru digigit semut rasa. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin fazalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin allazina hum an salatihim. Itu tak masuk yura'un lagi tu. Ya saudara, sembahyang kita mesti macam siapa nak? Sembahyang siapa? Nabi. Dan sembahyang yang benar itu mudah-mudahan benar, mulakan dengan lapas yang benar. Ramai gunakan lapas yang kurang benar. Telinga saya dengar, saudara walaupun duduk jauh sana, saya dengar. Ramai orang sebut usalli. Ramai orang sebut usalli kerana nak lekas, nak singkat. Padahal anda tak boleh sebut usalli, kena sebut usalli. Nampaknya remeh, tapi banyak contributionnya. Bila sebutnya dah mula tak benar, maka akan efek pada lainnya. Hari ini pun orang masih celaru, saudara, bukan saja saudara, ramai celaru. Mengajar, berilmu dan mengajar itu, anda sangka anda berilmu dan anda boleh mengajar, tak boleh. Kita tak ada ilmu, subhanaka la ilma lana, tak ada ilmu. Yang berilmu hanya Allah, sebab itu alimul ghaibi wasyahadah. Dia saja yang berilmu, sebab ilmu Allah itu banyaknya seperti titik-titik dari 7 lautan kali 7. Sedangkan ilmu anda yang sempat anda tuntut baru 1 titik. Maka katalah walaupun ada terlampau sikit, sebut subhanaka la ilma lana. Dan ngakulah kita jahil. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. Maka orang yang alim itu, saudara, dia berilmu tapi mulutnya kata subhanaka la ilma lana. Dan sentiasa Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. So anda kena cari orang yang berilmu tapi mulutnya kata apa? Subhanaka la ilma lana. Ini pun di luar sana masih tak jelas. Allah satu sifatnya alim. Alimnya Allah al-ghaibi wasyahadah. Datang ayatnya 59:22. Alimul ghaibi wasyahadah. Wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Alim, saudara, daripada kalimah asalnya alima. Alima. Ini tak boleh pisah. Itulah cantiknya bahasa Quran. Bermula ada dasar dia. Alima ya'lamu. I'lam, alimun, maklumun. Itu kami hafal sewaktu kami darjah rendah. Tak boleh hafal itu duduk buah kursi. Itu dia orientasi yang kami lalui.
Kerana dia berilmu, maka dialah bergelar alim. Anda dan saya tak berilmu, digelar apa? Jahil. Kerana satu ilmu kita, satu titik banding dengan titik-titik dari 7 lautan kali 7. Kat mana dia kata? Sana surah 31 ayat 27 dan 18:109. Anda mesti mampu mendatangkan dalil, saudara. Bila anda buat statement, anda kena ada dalil. Ini kata kapal tak mati dengan apa ni sejadah terbang, tak ada dalil, tak ada dalil. Teropong lah, tak ada dalil. Cakap agama mesti ada dalil, bukti. Anda nak tuduh orang mesti ada proof-nya. Quran sentiasa melatih kita begitu, saudara. Dan saya sampaikan anda begitu. Kalau saya kata tadi perbandingan ilmu Allah ini, tengok baca kat sini. Apa dia kata? Lau annama fil ardi min syajaratin aklam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah. Itu pun ramai tak faham lagi. Ulang lagi, kullau kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Itu pun rasa terkedilnya kita. Ibarat saudara, ibarat kita satu pasir dan pasir itu kita. Anda tak rasa anda kecil ke tidak? Cuba lihat dunia, sudah besar dunia. Tapi anda makin kecil anda itu hanya berada di atas katil. Itulah ruang yang anda ambil. Anda tak mengambil ruang seluas TTDI, betul? Anda tak mengambil ruang seluas rumah anda, betul? Tapi hanya anda mengambil ruang anda tidur atas katil, itulah ruang kecilnya kita. Maka jangan ada rasa sombong, jangan ada rasa ego, kerana kita kecil ibarat habuk di lautan ini, saudara. Allah yang alim, maka babnya alima, ya'lamu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lam, jelas. Kerana dia berilmu, maka dia mengajarkan. Mengajarkan itu babnya alama. Pada alama ada ilmu dan mengajar. Sini ilmu saja. Dan dua-dua ini hanya ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anda tak boleh mengajar kerana kita tak ada ilmu. Allah lah yang mengajar kerana Allah berilmu. Dan dia mengajarkan babnya alama. Kalau berilmu, alima ya'lamu. Kalau mengajarkan, alama yu'allimu. Laqad mannallahu 'alal mu'minina isba'asa fihim rasulun minhum yatluna wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Ramai yang beranggapan kita mengajar, kita tak mengajar, itu mengajar Allah punya kerja. Mengajar alama yang selalu kerap anda baca, mungkin sebulan sekali ke, ialah alamal insana. Alamal insana malam ya'lam, dia saja yang mengajar manusia. Ataupun anda jumpa nanti 2:31 wa allama adama. Masih lagi babnya alama, Allah saja mengajar rasul-rasul dan rasul-rasul sampaikan pada kita. Tugas rasul saya hanya menyampai, bukan mengajar.
Jumpa juga nanti sana 55 2 Allamal Qur'ana Ar-Rahman Allamal Qur'ana Khalaqal Insan wa 'allamahul bayan. Allah ajarkan pada Rasul dua, Allamal Qur'an, Quran dan bayan, al-bayan. Al-bayan hadis dan sunnah sebagai bayan. Jelas. Kerana Allah berilmu saudara, maka dialah mengajarkan. Dia mengajarkan anda, mengajarkan rasul-rasul, mengajarkan semua makhluk ini. Babnya allama. Maka kita dan rasul-rasul tidak mengajar. Kerana kita tak ada ilmu. Tapi walaupun anda tak ada ilmu satu titik, tapi diberi penghormatan pada orang yang walaupun satu titik ilmunya. Pada orang yang berilmu walaupun satu titik ilmunya dianugerahkan gelaran ulama. Bukan saja ulama, ada lagi alim ulama. Tapi Allah yang banyak ilmunya, tak ada ulama dipanggil alim. Mungkin kerana inilah ada kat sini, maka kita rasa ada lebih. Allah pakai alim. Kita satu titik, alim ulama. Mungkin kerana inilah rasa kita hebat. Rasa kita ego. Nak uji kita. Sepertilah bintang-bintang pingat itu menguji anda. Maka kerana Allah walaupun satu titik, kita dapat dua gelaran alim ulama. Dan tanda alim ulama, bear in mind satu titik. Tandanya ialah innama yahsyallaha min ibadihi al ulama. Ulama itu yang paling takut. Innama yahsyallah, surah Fatir, innama yahsyallaha min ibadihi al ulama. Yang paling takut pada Allah itu orang yang berilmu. Berapa banyak ilmu kita saudara? Satu titik. Dah rasa takut. Takut apa? Jaga katakannya jangan sampai menyesatkan orang. Jaga kata-katanya jangan sampai confirm bodoh. Tak cakap tak apa, tapi bila bercakap confirm bodoh. Jaga katakannya daripada menyakiti hati orang. Jaga katanya dia menyindir dan sebagainya, baru kata kita. Itulah takut. Maka takut itu satu tanda takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama yahsyallaha min ibadihi al ulama'u. Jom bersyukur pada Allah saudara. Apa sebab? Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Dia beri apa saja yang kita minta. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Mudah saja ucapkan syukur dengan nikmat-nikmat yang Allah masih beri pada kita. Ucap syukur itu banyak, antaranya alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur masih boleh berjalan, bandingkan kawan kita yang duduk atas wheelchair. Syukur masih boleh makan walaupun tak perlu ditebuk perutnya. Kita boleh makan, boleh keluar dengan normal. Syukur tak? Ada kawan kita termasuk-masukkan mulutnya, dikeluarkan daripada tiup. Boleh kahwin lagi, syukur. Nah, itu fikir dunia lebih kahwin. Kahwin sekedapnya. Kahwin sekejap saja tuan.
Bila anda pancut itu sedap. Tapi kita lupa yang lama. Bila kita terlampau fikir yang sekejap, kita sangsara lama. Always lebihkan pada minda anda salim. Kalau ada 100. Antaranya walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairun wa abqa, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tabdila. Hari ini ramai orang kejar dunia, termasuk kahwin tadi. Sedap kahwin hanya waktu mancut air saja. Itulah yang kita gila-gila. Buka cawangan sana, cawangan sini. Buka cawangan bukan kahwin ikut Nabi. Nak yang cantik, nak yang kaya, nak yang gelima. Betul? Tapi berapa lahan tama? Tak pernah terfikir yang ada agama. Tunkahu mar'atun li arba'. Nikah kahwin kamu mesti asasnya 4. Pertama, cari yang jamal, yang cantik. Kalau dapat cari yang cantik, fikir balik. Bunga ros cantik berapa lama, saudara? Bunga ros cantik berapa lama, saudara? Masa dia ada lagi embun segar kan, petang dah tak ada. Kalau kamu gila-gila kerja yang cantik akan hilang. Kamu nak kerja harta, mal. Kamu nak kerja harta, berapa banyak harta? Kamu nak kerja nasab, dan carilah, kalau 4 ini ada ideal, tak ada, cari yang diniha, yang ada agama. Bila ada agama, banyak hartanya, banyak cantiknya, dan baik nasabnya. Kerana orang beragama itu cukup. Walaupun pendapatannya, saudara, makcik kami pernah menampung 10 orang anak. Duduk kat Johor Bahru, kerja kat Woodland. Dia housewife, gaji suaminya tukang kebun RM370. Tapi kerana cantik agamanya, semua anaknya 12 orang masuk universiti. Jadi doktor medical 8 orang. PhD-nya 4 orang, genap. Nak fikir dengan duit 370, apa boleh bantu, saudara? Kita sebutkan ini untuk motivate kita bahawa duit tak ke mana pergi. Makin banyak kita lupa pada al-mahrum. Duit anda itu ada orang yang minta, tapi anda lupa. Yang datang ini pun anda tak beri, yang tak datang tapi malu, itu anda lupa. Ramai yang malu kerana nak mendatangkan tapi dia miskin. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Pada harta anda itu ada hak orang lain, berikan, saudara. Maka lengkapkan dalam minda kita 100 nilai, baru kita tidak tergesa-gesa, aman, damai. Dan antara itu walal akhiratu khairun wa abqa. Mati itu la yamutu fiha wala yahya. Dalam neraka pun tidak hidup dan tidak mati. Kalau mati habis cerita. Tak mati cuma tak makan saja, saudara. Tapi kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Cuma tak makan, tak ada kahwin kat sana. Tapi kat neraka tu habis kulitnya tambah daging selama-lamanya. Kerana sakit ini rasa pada kulit. Bila anda buat injection, maka jarum itu kat kulit sakit. Sampai kat daging tak sakit lagi. Sebab itu kulit penting. Bila Allah hendak mengazab manusia, maka diazabnya pada kulit kita.
Saudara tak akan rasa ngerinya api kalau tak ada kulit kita. Sebab itulah selalu sebut kulit. Dan kulit itu, saudara, kulit kita ini tanda orang yang beriman. Lihat, Quran itu memberi kesan pada kulit. Quran itu memberi kesan pada kulit. Kulit dipanggil apa? Julud. Julud kulit. Sana surah yang 39 ayat 22. Sorry, 23. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaba mutasyabiha masani taksyairu minhu juludul ladzina yahsyawna rabbahum. Quran itu menimbul kesan pada kulit anda. Quran itu menimbul kesan pada hati orang beriman bila kulitnya mengeremang. Bila sebut neraka, kulit kita mula mengeremang. Tapi 100 orang yang pernah saya jalani uji kaji, seorang pun tidak. Saya tukarlah ayatnya. Bila anda jalan ke kubur, anda jumpa suara. Suara apa? Manusia. Meremang tak kulit anda? Quran baca tak mengeremang, tapi hantu takut sampai mengeremang. Betul tak? Kalau itu berlaku, belumlah sempurna iman kita terhadap ayat Quran. Itu indikator pada saudara dan saya. Selagi sebut Quran, selagi sebut kullama nadiju minha badalnahum juludan ghairaha. Selagi anda tengok neraka tak nampak seram, cuba tengok neraka saudara, seperti anda berada tingkat 1000 tengok bawah, apa rasa? Itulah tanda hati yang sehat. Meremang bulu roma, dan makin mengeremang lagi, tiap habis bulu roma, habis kulit, tambah lagi. Nak keluar tapi tak mampu, macam ketam hidup, tarik. Itulah, bila itu kesannya, maka anda dapat hati yang al-mutmainnah ataupun hati yang wajilat. Kalau sebutkan innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Yom syukuri Allah, saudara. Alhamdulillah, fazkuruni azkurukum. Tiap kali engkau sebut aku sebut engkau. Walaupun engkau tak sebut aku tetap ingat engkau. Itu Allah. Kerana dia hak. Kamu tak ingat pun dia ingat. Kamu tak minta pun itu hak. Tak sama kita pembelian kita. Pembelian kita tak hak. Kadang-kadang tunjuknya lurus tapi kelingkingnya berkait. Tak. Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Syukurilah aku, sebut aku banyak-banyak. Kenang banyak-banyak nikmat-nikmat aku pada kamu. Kena kenang. Maka saya nak tinggalkan anda di rumah, sebut banyak-banyak afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan kenang banyak-banyak nikmat Allah, baru rasa kerdilnya kita. Anda tak akan ada daya untuk melangkah ke masjid selagi anda tak bersama dengan Al-Qawi yang kuat Allah. Anda tak akan rada kasih sayang selagi anda tak bersama dengan Ar-Rahman Allah. Anda tak akan rasa sabur, malah pemarah selagi anda tak bersama dengan Allah As-Sabur. Sebab itu beriman, iman mesti dengan. Beriman dengan Allah. Dengan itu maknanya ma'a. Allah ma'ana, bersama kita. Dia tak jarang rapat dengan kita. Kalau jarang, kita tak dapat tenaganya, tak dapat sabarnya. Tapi tak dapat. Sebab itu iman disebut dengan. Pertama ma'a, innallaha ma'ana.
Kedua, qarib. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Rapat. Genggang matahari, genggang elektrik dengan TMP takkan ada fungsinya. Dan yang tiga, akrab. Tak, dapat tiga-tiga ini, rumah sebut banyak-banyak afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan jangan lupa orang yang membawa mesej itu iaitu Muhammadun Rasulullah. Maka di rumah banyakkan sebut la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dan tolong selagi sihat bawa kaki datang kemari. Walaupun dah tak sihat, minta ambulan bawa kemari. Tetapi kalau dah tak ada lagi mayat, jenazah, mintalah ben jenazah hantarkan kita. Itu saja pilihan kita. Di rumah sebut banyak-banyak 47, 19, campur 48, 29. 47 surah Muhammad, 19 fa'lam annahu la ilaha illallah. Semuanya ada kod, saudara. Dan Muhammadun Rasulullah, surah 48, surah Al-Fatih ayat 29, Muhammadun Rasulullah. Apakan dulu itu? Besok ada umur sambung. Wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Ada lagi ruhama ubainahum. Ada lagi tarahum ruk'a. Barulah anda ada improvement. Jangan statik, jangan statik. Di rumah sebut banyak-banyak 47, 19 dan 48, 29. Jangan pula anda sebut 47, 19 begitu. Ini ialah la ilaha illallah, ini Muhammad Rasulullah. Di rumah sebut sebanyak-banyaknya, tak ada limit. Tapi kalau kita bertasbih ada limit. Itu bezanya. Di rumah acara bebas, kat sini acara official, ikut imam kita. Dan saya cadangkan pada anda ikut dua-dua. Kat sini kerana kita makmum, ikutlah sebanyak imam sebut. Tapi di rumah acara bebas, lebih banyak lebih baik. Itu adakan kat sini. Dan selagi kaki masih boleh berjalan, hayunkanlah. Selagi telinga masih boleh dengar, dengarlah. Dan bawalah kaki anda, badan anda. Anda tak ada kekuatan kecuali anda dibawa yang al-qawi. Maka datang masjid, tak ada tempat lain yang banyak cerita ini. 99 campur 1 hanya banyak ceritanya di masjid. Tak ada di pawagam. Tak ada di pasar malam. Tak ada ke restoran yang mungkin anda dah segera nak ke restoran. Tak ada di pasar tani walaupun anda sekarang dah ada perancangan nak pasar tani. Maka anda telah mulakan tempat yang baik pada masjid. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Mulakan tindakan kita daripada masjid. Setelah itu pantasyiru. Kerana kat masjid ni kita cari ilmu. Kita tak ada ilmu. Dengan bekalan ilmu ini kita pantasyiru fil ardi. Bila anda pergi masjid saya, walaupun buta, anda takkan terpijak. Kalau anda muda di masjid yang dengar dan faham, walaupun anda buta berjalan, anda tak pijak kayu, tak pijak duri. Kerana duri dan kayu hanya boleh nampak dengan bantuan matahari. Tetapi yang halal, yang haram itu tak nampak dengan matahari bulan, tampak dengan nur yang ada pada minda dan hati kita. Allahu nurus samawati wal ar, masalun nurihi kamiskatin fiha misbah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.